Gara-gara melanggar peraturan kebersihan makanan 2009, sebanyak 14 hotel serta 3 bazar Ramadan di Melaka dikompaun selepas didapati gagal mematuhi aspek penyediaan makanan, termasuk juadah berbuka puasa sejak awal Ramadan lalu. Turut dikenakan tindakan sama adalah sebuah kilang ais di Bandar Melaka yang mengabaikan aspek kebersihan ketika mengendalikan proses pembuatan ais untuk dijual. Esko Kesihatan dan Enti Dadah Negeri Dr. Muhammad Akmal Saleh berkata tindakan tegas ke atas semua premis terbabit adalah sebagai pengajaran kepada pengusaha serta pengendali makanan supaya mementingkan kebersihan dan kualiti makanan sebelum dijual kepada pelanggan. Tindakan terbabit dikenakan mengikut Peraturan-Peraturan Makanan 1985 dan Peraturan-Peraturan Kebersihan Makanan 2009 dengan nilai kompaun RM10,550. Kita bagi pihak Jabatan Kesihatan Negeri tidak akan kompromi. Kita tidak akan kompromis waimah seinci pun jika melibatkan tentang kebersihan makanan. Sebab apa? Kebersihan makanan ini akan menjejaskan kesihatan penduduk. Maka ini kita akan ambil tindakan yang tegas dan keras jika ini berlaku, pencemaran makanan ini berlaku diakibatkan daripada pengendali makanan tersebut. Tambah beliau, setakat kemarin, sebanyak 398 premis makanan di tapak pasar Ramadan seluruh negeri itu diperiksa, selain 7 kilang ais dan 27 hotel yang menawarkan bufet Ramadan. Kompaun yang dikeluarkan menerusi op Ramadan itu bukan hanya diambil atas faktor kebersihan tetapi juga membabitkan pelbagai kesalahan mengikut akta sedia ada. Justru orang ramai diminta melaporkan kepada pejabat kesihatan daerah atau pihak berkuasa tempatan sekiranya mendapati peniaga tidak mengamalkan aspek kebersihan ketika mengendalikan makanan.